Majlis Sukan ABDB dan Majra terus ungguli kumpulan masing-masing dalam Liga Bola Sepak Kebangsaan. Empat puluh pemain dari tujuh negara sertai kejohanan catur terbuka Brunei Campeones Memorial Grandmaster 2012. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia dan selamat sejahtera. Bertemu lagi dalam Fokus Sukan yang disiarkan langsung dari Studio 3 Radio Television Brunei. Liga Bola Sepak Kebangsaan Brunei DST 2011-2012 mulakan bahan fokus sukan kita malam ini. Majlis Sukan ABDB dan Majra United meneruskan rekod cemerlang tanpa kalah mereka dan terus menerajui kumpulan masing-masing. Dalam perlawanan semalam dan petang kemarin, kedua pasukan masing-masing membelasah lawan dengan jumlah jaringan yang sama, 7-0. Jaringan hat-trick Muhammad Safari Wahid membantu kemenangan besar ABDB ke atas Sri Sentosa dalam perlawanan kumpulan C di Padang dan Belapan Kompleks Sukan Negara Hasnal Bolkiah semalam. ABDB mendahului seawal minit keempat melalui jaringan Awangku Muhammad Safri, Pangeran Haji Osman. Gol kudo menyusul di minit ke-30 hasil jaringan Safari Wahid. 5 minit kemudian Muhammad Hardi Haji Mentasan pula menemui sentuhan untuk ABDB mendahului 3-0 di separuh masa pertama. Muhammad Safari Wahid terus menjadikan kedudukan ABDB lebih selesa apabila dua kali membolosi gawang lawan di minit ke-51 dan melalui sepakan penalti di minit ke-67. Muhammad Khairuddin Abdul Kadir dan Abdul Azizi Ali Rahman turut tersenarai sebagai penjaring ABDB apabila masing-masing menggegarkan gawang lawan. Muhammad Khairuddin menewaskan penjaga gol lawan Muhammad Norafi dari sudut sukar di minit ke-83 dan Abdul Azizi pula menjaringkan gol ke-7 di masa kecederaan. Di sebelah petang juga di Padang dan Belapan Kompleks Sukan Negara Hasnal Bolkiah Berakas menyaksikan Majra United membelasah RBA FC juga 7-0 dalam perlawanan kumpulan D. Majra berjersi biru kuning membuka jaringan pertama seawal minit kedua menerusi Faizal Muhammad. Dan dua minit selepas itu Faizal menggandakan jaringan menjadi 2-0 setelah berjaya menewaskan penjaga gol RBA FC Muhammad Madini. Majra terus lesa apabila Danny Hendra Muhammad Idris pula berjaya menyudahkan gol ketiga pada minit ke-27 untuk pasukannya mendahului 3-0 di separuh masa pertama. Bersambung di babak kedua, Majra terus melebarkan jaringan gol menjadi 4-0. Kini giliran ketua pasukannya Muhammad Azri Zahari membolosi gawang lawan pada minit ke-53. Dan RBA FC terus parah apabila Haji Muhammad Adi Haji Darius dilayangkan kad kuning kedua sekaligus diperintah keluar padang pada minit ke-64. Kedudukan terus berubah menjadi 5-0 menerusi jaringan Muhammad Iqmal Hakim Haji Muhammad Yunus pada minit ke-78. Dan hanya 2 minit kemudian, rembatan jauh dari Nur Raini Karim terus saja menerjah gawang lawan untuk menjadikan kedudukan Majra lebih selesa 6-0. RBA hampir saja mendapat gol seguh hati apabila dihadiahkan sepakan penalti seminit selepas itu. Namun sepakan sastra Zainuri Haji Julaihi pula terkena palang gol.
Setelah gagal menyempurnakan penalti, RBA pula terus dihukum lawan apabila Nur Raimi sekali lagi bertindak cemerlang apabila rembatannya terus membolosi gawang lawan pada minit ke-85 untuk kedudukan Majra 7. Di Kompleks Sukan Berakas semalam pula berlangsung perlawanan kumpulan B di mana BSRC menewaskan Liverpool SC 2-0. Tidak ada jaringan dibuat di separuh masa pertama. Malah BSRC hanya mampu membolosi gawang lawan di penghujung masa perlawanan dengan gol pertama diperolehi 3 minit sebelum masa perlawanan sebenar tamat. Gol kedua pula menyusul di minit ketiga masa kecederaan hasil jaringan Junaidi Ibrahim. Berikut kita ikuti kedudukan terbaru bagi semua kumpulan Liga Bola Sepak Kebangsaan Brunei DST 2011-2012 dan jadual perlawanan sehingga 15 hari bulan nanti. Kejohanan Bola Sepak Veteran Kebangsaan Piala Presiden DST Group 2012 diteruskan lagi petang kemarin di mana pasukan Temborong kutip 3 mata penuh apabila mencatat kemenangan ke atas pasukan Pondok 12. Dalam perlawanan itu, Pondok 12 tewas 0-4 kepada pasukan Temborong. Perlawanan berlangsung di Padang Sekolah Menengah Awang Semaun, Kampung Sungai Kebun. Pasukan Temborong berjersi kuning yang dibarisi beberapa bekas pemain kebangsaan itu membuka tirai jaringan pada minit ke-18 melalui Job Si Chang apabila tendangannya melantun dan berjaya mengelirukan penjaga gawang Pondok 12. Pada minit ke-33, Temborong menambah gol kedua melalui gerakan solo Ibrahim Nur Haji Ujan. Kedudukan 2-0 itu kekal hingga tamat separuh masa pertama. Memasuki separuh masa kedua, Temborong membuat beberapa pertukaran pemain dengan harapan untuk menambah koleksi jaringan dan pada minit ke-47, bekas pemain kebangsaan Liu Chuan Fu berjaya menanduk masuk bola yang berpunca dari sepakan sudut sekaligus merubah kedudukan menjadi 3-0. 10 minit sebelum tamat perlawanan, giliran Sabtu Sitai membolosi gawang Pondok 12 apabila menyudahi dengan baik bola hantaran Chris Jacqueline Dawat. Keputusan akhir, Temborong menewaskan Pondok 12 dengan jaringan 4-0. Sementara itu di Padang BSRC Seria, pasukan BSRC Rekon tewas tipis 0-1 kepada pasukan Semaun. Seramai 40 pemain dari 7 buah negara bersaing dalam kejohanan catur terbuka Brunei Kempermanes Memorial Grand Master 2012 yang berlangsung selama 6 hari bermula 7 hari bulan lalu hingga 12 hari bulan nanti di salah sebuah hotel di Anggrek Desa Berakas. Pembukaan perasmian dimulakan dengan permainan chess oleh Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, Awang Haji Muhammad Rozan bin Datuk Peduka Haji Muhammad Yunus dan diteruskan dengan perlawanan pertemuan pemain di antara negara yang bersaing. Antara negara-negara yang menyertai kejohanan ini ialah India, Malaysia, Philippines, Sri Lanka, Uzbekistan, Vietnam dan negara Brunei Darussalam selaku tuan rumah. Negara Brunei Darussalam disertai oleh beberapa pemain dan salah seorang darinya, Ye Sun Wei, merupakan FIDE Master.
Di hari pembukaan tersebut, beliau bertemu pemain dari negara Vietnam, Grandmaster Win An Dong. Kru Fokus Sukan sempat membuat pendekatan bersama dengan beliau sebelum perlawanan bermula. I started playing chess when I was 14. That was 2003, and I started become the national player when I first won national age group back in 2003 as well. So I got invited to the coaching of international master Nasib Ginting, and I think that's everything how everything started. Of course, I'm very excited lah because this is the second Brunei Open actually. Back in 2005, I was the best Bruneian player actually in this event itself. So in this event, I hope to play good games and win against some strong players and improve my rating. Yeah, I hope so that I will continue to improve my play and hopefully in the future I will represent Brunei more often lah, to the events like Asian Continental to qualify for World Cup as well as SEA Games of the Asian Games. Yeah, and I hope to achieve international masters in 1 to 2 years time. Beralih ke perkembangan Liga Hoki Kebangsaan Bawah 23 tahun 2012. Pasukan Stingray Force HT menang tipis ke atas pasukan ITB United dengan jaringan 3-2 semalam di Stadium Hoki Kompleks Sukan Negara Hassan Al-Bolkiah Berakas. Pasukan Stingray Force berjersi hitam membuka tirai jaringan pada minit ketiga permainan melalui Pangeran Roslan Pangeran Ibrahim setelah menerima hantaran dari Hadiah Sibah untuk mendahului pasukan ITB dengan 1-0. Pada minit ke-20, Muhammad Ezrith Haji Eden menjaringkan gol kedua buat Stingray Force untuk selesa di depan dengan jaringan 2-0. Stingray Force berjaya menambah jaringan ketiga pada minit-minit akhir separuh masa pertama hasil jaringan Pangeran Roslan Pangeran Ibrahim. Sekaligus menutup separuh masa pertama dengan kedudukan Stingray Force 3, ITB 0. Memasuki separuh kedua, ITB berjaya memperolehi gol pertama mereka seawal minit pertama melalui jaringan Pangeran Haji Kuril Jopatra. Kedudukan 3-1 itu tidak kekal lama apabila ITB merapatkan jurang gol setelah hantaran Muhammad Amirul dan Haji Muhammad Dhani gagal dikawal dengan baik oleh penjaga gawang Stingray Force dan peluang tersebut tidak disia-siakan oleh Syed Bilal Hassan sekaligus merubah kedudukan menjadi 3-2. Kedudukan Stingray Force 3 dan ITB 2 itu kekal hingga tamat masa perlawanan. Sementara itu, dalam perlawanan sebelumnya, menyaksikan pasukan hoki Kitani berjersi kelabu berpesta jaringan setelah menewaskan MTSSR jaringan 9-0. Hoki Kitani membuka tirai jaringan seawal minit ketiga menerusi awangku Haji Ferdaus dan menggandakan jaringan pada minit ketujuh melalui jaringan Ahmad Wafi Boranuddin. Hoki Kitani terus selesa mendahului pada separuh masa pertama menerusi jaringan ketiga Haji Andy Ahmad Matarsat pada minit ke-25. Separuh masa kedua, Hoki Kitani terus menggandakan asakan dan berhasil memperolehi jaringan keempat menerusi Pakir Maidin Abdullah pada minit ke-35 sebelum Haji Andi Ahmad Matarsan menambah jaringan kelima 3 minit kemudian. Muhammad Hafizi Haji Hashim berjaya menjaringkan gol ke-6 Hoki Kitani pada minit ke-45 dan sekali lagi selang seminit kemudian untuk jaringan ke-7 Hoki Kitani. Jaringan ke-8 Hoki Kitani hadir pada minit ke-50 menerusi jaringan Awangku Arif Pangeran Sofri sebelum Haji Andi Ahmad Matarsan melengkapkan kemenangan Hoki Kitani dengan jaringan ke-9 pada minit ke-57.